Oh, ini dia. Yes. Dah start. Apa khabar semua? Selamat datang ke Smashpop Unbox terbaru bersama kawan Buka kotak anda, Jason Smashpop. Maaf ya, tadi terlalu asyik makan snack dan juga main game, okey? Jom kita baca dua komen daripada anda semua. Komen pertama daripada Tengku Elmeris. Setiap kali tengok video buka kotak dari Abang Comel ni, mesti ada je bahan gelak. Bagus videonya, mudah faham. Good boy. Terima kasih Tengku. Sejak bila saya jadi good boy? Saya ni bad boy tau. Komen kedua daripada Aiman Mustafa. Kata dia, terbaik Jason, sikit lagi nak 100k subscriber. Mari sama-sama subscribe Smashpop. Betul, semua orang harap-harap korang boleh jerit-jerit macam pasal malam kan. Mari subscribe Smashpop. Macam tu. Inilah dia gadget terbaru daripada REALME yang bakal dilancarkan di Malaysia di bulan November. Okey, jom kita lihatkan siri Narzo ini. Gadget pertama dalam siri Narzo ini adalah Narzo 20 Pro. Untuk siapa yang bingung kan, kenapa dipanggil siri ni Narzo ni? Sebenarnya kan ini adalah siri terbaru daripada REALME yang melambangkan semua gadget-gadget dalam siri ni untuk tujuan hiburan orang-orang muda di Malaysia. Asalkan you rasa you muda, okay, dan suka semua jenis hiburan seperti muzik, seperti tayangan filem, seperti main game dan sebagainya, Narzo ini adalah untuk anda, okey? Pertama sekali, benda ni mempunyai pengecasan pantas 65 watt. Ini bukan pengecasan pantas sembarangan tau. Ini boleh mengecas bateri dari 0 ke 100% dalam masa 38 minit sahaja. Bateri dia ni 4500 mAh, okey. Dengan adanya cas pantas dan bateri besar, anda sentiasa boleh dengar lagu, boleh tengok movie, Netflix, YouTube, main game dan sebagainya. Benda ni juga dikuasakan dengan Helio G95. Ini adalah prosesor gaming. Okey. Untuk semua penggemar PUBG lah, PUBG lah, PUBG lah, bolehlah guna Narzo 20 Pro ni, okey. Skrin dengan kadar penyegaran yang pantas, okey, 90Hz. Ada juga AI quad kamera 48 megapiksel kamera utamanya. Jom kita kopek time sikit. Okey, ini dia kandungan kotak Narzo 20 Pro. Okey, lapisan pertama ada buku manual dan juga ada casing Lucina kelabu. Adapter charging super dat, nampak? Benda ni menyokong 65 watt pengecasan pantas, okey. Ada lubang untuk dicocok dengan you punya benda ni. Okey, kabel charging. Wow. Narzo 20 Pro daripada REALME. Nampak dia punya design di belakang ni memang cantik sekali. Okey, benda ni datang dalam dua warna, white night dan juga black ninja. So I rasa I punya ni white night lah kot. Okey, untuk konfigurasi kamera, okey, benda ni mempunyai kamera utama 48 megapiksel, kanta luas 8 megapiksel, kanta portrait 2 megapiksel dan juga kamera makro 2 megapiksel. Kamera selfie pula, okey, 16 megapiksel di dalam skrin. Skrin dia ni 6.5 inci dan mempunyai refresh rate ataupun kadar penyegaran 90Hz. Okey, phone sudah pun disetupkan. Okey, benda pertama yang kita nak test dia punya pengimbas cap jari ni. Okey, 1, 2, 3, tekan. Wah, memang cepat sekali, tak payah tekan pun, sentuh je dengan menggunakan jari kita orang. Okey. Disebabkan Narzo 20 Pro ini adalah smartphone untuk tujuan hiburan seperti tengok YouTube, Netflix, main game dan sebagainya, speaker kenalah kuat. Okey, jom kita tengok YouTube sikit. Test dia punya speaker ya. Snapdragon 460 ya. Wow. Okey. Dan
model yang saya ada ni, dia punya spesifikasi 6GB RAM dan juga storan dalaman. Dengan itu, saya juga teringat nak cakap tentang spesifikasi untuk phone ni. Benda ni mempunyai 8GB RAM dan juga 128GB ROM, Dia punya speaker ini memang kuat sekali, tapi saya rasakan dia punya speaker ni satu belah saja, di mana bunyi keluar daripada lubang di bawah ni. Tiba masanya kita cuba test try dia punya kamera, lancarkan aplikasi kamera. Kamera REALME memang sama untuk semua smartphone, tapi kita boleh lihatkan di sini ada beberapa ciri-ciri yang kita boleh cakapkan. Sekiranya kita tukar ke mode video, kita ada ciri-ciri penstabil video, yang diorang panggil UIS dan juga UIS Max Video Stabilization. Kita punya video akan menjadi sangat-sangat lancar. Itulah dia sampel-sampel daripada kamera REALME NARZO 20 Pro, sebelum anda tanya, Abang Jason, benda ni boleh main game ke tidak? Of course lah boleh main game. Benda ni dibuatkan khas untuk penggemar-penggemar gaming, Narzo 20 Pro ini mempunyai sistem pendingin di dalam phone ini, supaya ketika anda main game seperti PUBG ni, dia tak panas, Benda ni juga mempunyai 10 sensor suhu untuk menjaga keselamatan anda dan juga phone ni ketika anda charging pengecasan pantas 65W, Sekiranya anda suka Narzo 20 Pro ini, nantikan pelancarannya sebab benda ni akan dilancarkan di bulan November, Harga berapa saya tak tahu lagi. So jangan tanya saya, Abang Jason, harga berapa? Tak tahu. Untuk semua yang suka video gadget macam ni, sila langgan ke channel ini, tekan butang langgan, Sharekan video ni kepada kawan-kawan anda supaya kita boleh sampai 100,000 subscriber sikit lagi, Ikuti saya di TikTok dan juga Instagram dengan username smashpop. Itu saja. Jumpa anda di video yang seterusnya. Yo.